69. Count by 23s. 23, 46, 69. Sixty-nine. 46. 69. 39 plus 30 equals 69. Touch the monster's eyes to wake it up. 10. Oof. 20. 30. Oof. 40. Oof. 50. Oof. 60. Oof. 61. Oof. 62. Oof. 63. Oof. 64. 65. Oof. 66. Oof. 67. Oof. 68. 69. Yay! 69. Grumpkin broke the record by eating 69 hot dogs. And one little old sardine.